y acting. Okey, baru masuk. Aku dah. Mana kita? Aku dah 25,000 damage lah. Apa? Tak apa, yang penting menang. Apa yang penting? 16-3. 16-3 pun tak nampak macam mana. On your down. Aik, kena lagi. Kau ikut Wawa tu. Wawa 2 tu. Ikut? Wawa. Wawa 2, kau ni. Oh. Awet ni, awet. Limo. Soalan dah lah. Soalan aku main premium kan, tipis kan. Dengan mudah turun. Dia maki-maki orang aku kau tahu. Lepas tu? Ya, dia depan. Aku belakang dia. Lepas tu belakang tu ada Agato. Agato tu main pusing-pusing tau. Tak nak fire support. Dia lagi dia maki. Dia kata beta tak payah tak. Dia cakap lepas itu lah dia kata ini dia kata apa lah. Ini budak memangnya bodoh sangat dia kata. Aku macam gelak. Ya, dia dah tank damage dengan Yamato. Aku tembak lah Yamato tu patutnya Agato tu tembak lah juga kan. Ni Agato dia boleh main pusing-pusing. Dia tak tembak Agato. Keluarlah kuning. Keluarlah kuning. Alah kuning. Kuning ikut belakang. Nah, taruh masuk. Pak, kau masuk KB. Kau kan yang LED eh? Saya tengah KB sorang-sorang. A dengan C tak dapat pun. AV. Ambil kuning ni kan? LED dua. Jangan LED. Ke. Adek dah masuk backup kau ni tu dengan apa crash 2 kali. Gila dah terlantar. Tahu dah ni dah jahat dah, sikit. Dia DD banyak tau. Lagi ada sebab kau backup. Minta tolong dia, so. Oh. Dia orang pergi A kan? Aduh. Dengan B je. Patut dia orang pada A tu dah pergi backup kau dekat B lah. Mati. Kena 2. Mati A mati ya. Bakar, jangan tak bakar. Oh, dia tak masuk. Mak member aku. Dia bakar dia. Alamat. Dah habis asap tu. Dan kalau pusing. Tak boleh itu dan keluar dan. Jangan tahan. Lari. Jaket je sikit gila. Oh, ah. Kuat lah. Kau boleh bertahan lah, habis masuk. Ya. Yeah. Bertahan dah. Abang, dalam komputer dan dia cakap abang tak bergerak lagi, bang. Dah. Okey. Sakit move. Sengau B. Tak boleh cap dah tadi lagi. Kau pergi lah mak. Pergi C buat apa? Tu. Tengok lah C. Oh, mati lah main kat C. Abang Didi depan tu abang kata buat bang? Tak nampak ke ni lah. PA drop lah. Apa ha? Panas tak masak? Panas ni. Tau-tau usang lah kau. Dah pak dia ajar apa tau. Kalau FPS drop tadi grafik panas tu Mazat. Grafik panas eh. Ha. Ala kipas. Jam lagi dah. Jom update tak. Memang kena makan show tu. Show tu gaming kau tadi. Tu. Heavy pula. Aduh. Genesa sangkut. Go heavy go. Genesa sangkut. Go. Apa dia? Genesa dia sangkut. Okay. Tapi ada Atlanta babe. Atlanta aku hantar aku punya ni hilang terus. Boleh lah aku tak ada dekat Atlanta. Dah ambil. Makan-makan Didi sangkut tu. Alamak Didi sangkut.
Sedaknya dia sangkut. Cepatlah dia tengah sangkut tu, tunggu apa lagi? Oh, gua kena bakar Clevy pak dah. Dia tengah reverse tu, tunggu apa lagi? Tembaklah sampai mati. Oh. Dia dapat B balik lah, aduh. Apa, apa, dah, jangan lawan Dan. Oh. Ramailah cover dia. Backup. Mencari lain lah. Katuk pun dekat. Duk ngelak perlu BB tu. Dia sangkut lagi, dia tak boleh belok. Ah, kalau tak berhentap, aku nak makan dagang tu. Adik, pusing. Dekat kau, sini. Kat A. Cepatlah tembak dia. Tam. Nak makan dagang tu. Oh, nak kata tu pusing ah. Kau di belakang ni tunggu apa, tembaklah cepat gini. Umbut ada belakang ni. Bodoh tim, pergi B buat apa, C buat apa. Pusing tak guna. Oh fuck. Dam, kalau tak ada orang target kau, kau boleh makan agak tu. Dia slow tu. Tembak kau apa Zek? Kau kena. Alah, detect nampak dah. Damn. Jangan belok pisang dia. Oh, marah je. Matilah, Antanta. Matilah kau. Matilah kau. Aduh. Mati kau. Mati lagi tu, name tu. Dah terbakar tu. Progress now. Macam ni ada lagi layan nombor. Wah, Atlanta dah mati, senang sikit kerja aku. Oi, eh tembak tu, tu, tu. Tapi dia datang kat kau, oi. Yo, tengah pusing lah. Aku lagi. Ah, arahkan kau punya tu. Ah, dah pergi jarak. Kau datang. Apalah mamak ni, pergilah tolong musnahkan topi dua bomba dia tu. Eh, dia taruh cantik, taruh top. Ah, macam tu lah, abah dah pusing dulu dah. Oh, dia baku aku eh. 6 biji shoot. Mantap. Hall breach, alert, mayday. Alright, problem solved. Good game, everyone. Oh, okay, dia orang dapat C. Oi, Citadel, babi kau. Oh, nombor ni bagi aku. Oi, kena lagi Citadel 2 kali. Oh, mantap. Kau kena ke apa? Aku kena lah, 2 kali. Betul. Penat aku bakar Genezor yang kat ujung tu yang sangkut daripada tadi tak lepas-lepas tu, kau tengok ah. Oi, mati dah ke? Moal lah. Mati ya. Kena Citadel mati terus. Kena dua. Satu daripada Kongo, Konik, satu daripada Genezor. Aduh. Mana ada repair kapal ni? Bakar lah kau. Ah. Lepas tu kau sangkut kat pulau, kena cantik. Bodoh. Penaga tu nyamuk penuh lagi. Aku menyirap. Kau tengok. Nanti ada. Kau bunuh orang konik ke? Heavy? Oh, oh. Menang lah. Menang dah. Menang pula. Menang lagi. Asyik menang je.
Oh, lo duduk bawah sekali aku. Ngarut, ngarut. Last, last, last. Kau nak tidur lah kan? Ngantuk lah.